Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad dalam berita pagi Sarawak edisi Sabtu 24 April. Sejumlah 717 kes baru positif COVID-19 dikesan di Sarawak semalam. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN dalam kenyataan media mendedahkan kes tertinggi direkodkan di Sibu sebanyak 165 kes diikuti Bintulu 162 Kucing 57, 145, Meradong 44 dan Miri 40. Sebanyak 38 kes pula direkodkan di Subis, Kapit 31, Bukit Mabung 28, Serian dan Mukah masing-masingnya 27 kes. Selangau 15, Serike Konawit dan Matu masing-masing 5 kes. Kabong, Daro, Seri Aman dan Beluru masing-masingnya 3 kes. Manakala 2 kes direkodkan di Samarahan, Pusat, Lunduk, Julau dan Lubu Antu serta 1 kes di Bau. Setakat ini sebanyak 26,749 kes positif COVID-19 telah direkodkan di Sarawak. Dalam pada itu, dua kes kematian direkodkan semalam melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 31 tahun yang telah dimasukkan ke hospital Miri dan seorang perempuan warga tempatan berumur 64 tahun yang telah dimasukkan ke hospital Sibu. Sementara itu, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak telah mengisiharkan dua kluster baharu iaitu kluster Jalan Roban Lama di Saratok dan kluster Jalan Selirik di Kapit. Pelaksanaan program imunisasi COVID-19 fasa kedua di Miri berjalan lancar semalam. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin memberitahu proses pemberian vaksin itu dihadiri seramai 3510 penerima yang layak menerima vaksin. Datuk Lee Kim Shin yang juga menteri bertanggungjawab terhadap jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Miri menyatakan pemberian vaksin turut dijalankan di tiga tempat dalam bahagian Miri iaitu Dewan Eastwood Valley Miri, Hospital Miri dan Hospital Marudi. Beliau berkata demikian ketika meninjau proses pemberian vaksin fasa kedua di pusat pemberian vaksin Dewan Eastwood Valley Miri. Para penerima yang ditemui pemberita menzahirkan rasa gembira setelah menerima vaksin mereka. I Injection. I feel that I'm very confident, I'm very active. It's not, no, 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 no complain of anything after I take this injection. Thank you very much. Thank you. Happy to be here. Huh? Uh, uh, carbon arranged for this injection. Okay. Dalam pada itu, bahagian Seri Aman berjaya capai sasaran pendaftaran penerimaan vaksin untuk program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Malah sasaran yang direkodkan di bahagian itu sehingga kini melebihi 80% daripada keseluruhan populasi yang layak. Presiden Bahagian Seri Aman Elvis Didit menjelaskan setakat ini pendaftaran individu yang ingin menerima vaksin COVID-19 mencecah 92% atau kira-kira 75,000 daripada keseluruhan 82,000 individu yang layak. Pada masa yang sama Elvis meminta orang ramai yang telah diberi janji temu pemberian vaksin untuk mematuhi tarikh serta masa yang telah ditetapkan. Mendaftar sahaja adalah 50% tindakan. Ya, uh, mereka perlu hadir juga di uh, pusat pemberian vaksin untuk melengkapkan uh, proses uh, tersebut. Bagi penerima vaksin kesemuanya memberikan maklum balas positif. Sukalah lah. kerjaan bagi kita vaksin itu dengan juga kita si sakit, juga kita sehat, semuanya. I really encourage uh, the Golden Asia uh, these uh, veteran people. Izah, uh, this program is uh, really good. So, thanks for the government and uh, all the working sector, uh, working sector, especially ATM also lah, uh, to make this uh, announcement. Berasa legal lah, jaga keselamatan, dirimu, jaga keluarga, jaga jaga orang lain lah. Se Bagus ini, tidak juga sakit, tujuh ini. Tapi penting nyawa kita pun lah. Golongan berisiko yang mempunyai penyakit kritikal disaran mendapatkan suntikan vaksin di hospital berdekatan. Ketua Vaksin Eter Kucing, Noriati Saleh menjelaskan ia bagi memudahkan penerima suntikan termasuk penjaga dalam menguruskan golongan itu. Untuk uh, pesakit kronik ya ataupun yang terlantar ke, okay, kita sarankan family uh merujuk uh, klien tersebut ke hospital bagi memudahkan klien tersebut mendapat vaksinasi. Kerana uh, jika dia pergi ke PVV kita, dia akan uh, menyusahkan uh, menyusahkan klien dan uh, family itu sendirilah. Bagi PV, uh, bagi pesakit kronik yang boleh berjalan, okay, warga yang boleh berjalan, kita sarankan untuk dapatkan di PVV kita lah. Sementara itu, mengulas mengenai kelancaran Program Imunisasi Fasa Kedua di Pusat Pemberian Vaksinasi PPV Stadium Perpaduan Petra Jaya Kucing, beliau berkata pihaknya mendapat sambutan positif daripada orang awam apabila seawal pukul 8 pagi, orang awam mula membuat pendaftaran di kaunter yang disediakan. Tambahnya, ini melancarkan lagi urusan pemberian suntikan kepada lebih seribu penerima di PPV itu. Penerima suntikan yang ditemui pada program imunisasi fasa 2 menyatakan rasa teruja dan yakin apabila menerima suntikan itu. Kami kereta sudah okey. Sudah ada Sudah ada vaksin, Saya tak apa, apa Saya ada perasaan walaupun saya kata manis, darah tinggi, it's okay. Jangan ditakutkan kita kena jaksa yang depan sendiri. Okay. Kami rasa ada lega sikit lah. Walaupun ada rasa mau pening-pening, panas-panas pun ada juga. Tapi belum tahu lagi lah berapa jam nanti. PPV Stadium Petrajaya juga menyediakan logistik seperti kerusi roda bagi membantu warga emas yang memerlukannya serta menyediakan pasukan sukarelawan bagi mengiringi warga emas yang tampil tanpa bersama penjaga. Sebuah cadangan untuk membina pusat penjaja bersepadu di kawasan Taman Tun Kumiri telah diusulkan kepada Ketua Menteri Datuk Pertinggi Abang Johari Tunoping. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lambir Lipin, Ripin Lamat berkata permohonan itu turut dimajukan kepada Kementerian Pembangunan Usahawan Sarawak. Ripin Lamat menyatakan cadangan tersebut dibuat untuk memenuhi keperluan sosioekonomi masyarakat yang terjejas akibat COVID-19. Beliau juga akan berhubung dengan pihak Tanah dan Ukur untuk mengenal pasti lokasi yang sesuai, strategik dan mudah dikunjungi oleh orang ramai. Beliau berkata demikian selepas meninjau kekuasaan penjaja di Taman Tungku Miri. Ripin Lamat ke lokasi selepas menerima aduan terdapat empat orang penjaja dikenakan kompan oleh Majlis Sebenarnya miri kerana berniaga tanpa permit yang sah. Lima individu di dalam operasi pemantauan pematuhan prosedur operasi standard SOP perintah kawalan pergerakan bercharat PKPB khusus di Sibu semalam. Menurut timbalan ketua polis daerah Sibu, Superintendent Colin Babat, kelima lima individu berkenaan dikenakan kompaun berjumlah 1,500 ringgit setiap satu seorang. Menurut Superintenden Colin Babat, mereka dikompaun atas kesalahan tidak memakai pelitup separuh muka. Katanya pemantauan itu perlu dilaksanakan dengan tegas kerana kadar jangkitan di tempat-tempat kerja di Bandar Sibu mencatatkan angka yang tinggi. Jadi saya memesan kepada pejabat-pejabat kerajaan termasuk swasta, walaupun anda berada di pejabat, anda harus dan wajib menggunakan pelitup muka ini sepanjang masa. Jika ingkar, anda melangkari akta perintah kawalan penyakit berjangkit ini. Superintendent Colin ditemui media ketika mengetuai operasi pemantauan tersebut. Dalam pada itu, beliau memberitahu pejabat residen bahagian Sibu akan mengeluarkan arahan penutupan bilik pantry di pejabat-pejabat kerajaan di seluruh Sibu. Penutupan ini perlu kerana didapati penggunaan ruang itu merupakan salah satu faktor berlakunya jangkitan COVID-19 dalam pejabat-pejabat di Sibu. Sebanyak lima kes kesalahan berkaitan isu kepenggunaan direkodkan sempena pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan SHMMP Hari Raya Puasa di Sarawak semalam. Pengarah Kementerian Perdagangan dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHP Sarawak, Datuk Stanley Tan dalam satu kenyataan media memaklumkan kes itu membabitkan kesalahan peniaga menjual barangan melebihi harga maksimum barang harga terkawal dan tiada tanda harga ditetapkan. Datuk Stanley Tan memberitahu sepanjang tiga hari pelaksanaan skim tersebut sebanyak 687 premis di seluruh negeri telah diperiksa. Ujarnya berdasarkan statistik sebanyak 18,838 premis perniagaan pelbagai peringkat meliputi kawasan bandar dan luar bandar telah diperiksa bagi tempoh Januari hingga semalam. Sepanjang tempoh itu sebanyak 424 kes direkodkan dengan nilai rampas kemasan sebanyak RM847,974 dan jumlah kompaun adalah sebanyak RM39,700. Sementara itu, Dato' Stanley berkata, seramai 176 orang pegawai penguat kuasa dan 101 orang pegawai pemantau harga KPDN HEP Sarawak akan berada di lokasi-lokasi yang menjadi tumpuan orang ramai membeli belah seperti pasar awam, pasar tani dan pasar raya untuk menjaga jalankan pemeriksaan dan pemantauan. Jelas beliau usaha berterusan itu adalah bagi melindungi pengguna daripada aktiviti pengambilan keuntungan yang berlebihan oleh peniaga-peniaga yang tidak beretika semasa musim perayaan. Sementara itu, semasa tinjauan di salah sebuah pasar raya di Kuching mendapati kesemua barang kawalan dijual tidak melebihi harga kawalan. Sebuah entiti di bawah Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex iaitu Sentex Commercial berjaya membantu memasarkan kira-kira 180 jenis produk tempatan sejak penubuhannya dua tahun lepas. Pengurus Besar Sentex Commercial, Muhammad Syahrin Yusri berkata produk tempatan berkenaan adalah hasil keluaran 68 usahawan aktif daripada 200 usahawan yang berdaftar dengan entiti tersebut. Muhammad Syahrin menjelaskan kategori produk tempatan yang dipasarkan meliputi makanan, minuman, kraftangan serta tekstil. Antara produk yang mendapat permintaan tinggi di pasaran ialah sambal ikan tahai dalam tin, snack ikan trubuk, songket dan keringkam. Beliau berkata demikian pada sidang media berhubung pengumuman kerjasama dengan syarikat minuman dan makanan tempatan Greenleaf di Kuching. Di bawah kerjasama itu, Sentex Commerce akan menjadi pengedar utama produk keluaran syarikat tersebut di pasaran Semenanjung Malaysia selain juga merupakan pengedar di Sarawak, Sabah dan Brunei Darussalam. Menurut beliau, keyakinan Sentex Commercial untuk menjadi pengedar utama produk Greenleaf di Semenanjung Malaysia berdasarkan sambutan baik pelanggan terhadap keluaran jenama Sarawak itu. Sehubungan itu Sentex Commercial mempelawa syarikat atau penduduk Semenanjung Malaysia serta anak Sarawak yang berada di semenanjung Malaysia untuk menjadi stokis, ejen atau dropship bagi produk keluaran Greenleaf. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak. Jangan abaikan pemakaian pelitup separuh muka dan sentiasa jaga jarak fizikal ketika berada di kawasan tumpuan awam. Saya Abang Muaz Lihab Abdul Samad sehingga berjumpa lagi. Salam hormat.